guys. Nandito kami sa ano sa Midget Hostel Tringano yan. Grabe yan niya. Kaya punta tayo doon. Maganda ito yan. Kasi yung ano na yan, yung mosque na yan, yung ano, so yung sa ilalim niya, ano yan, yung tubig. Okay. Ito naman na yung mga kasamahan namin. Hindi sila nakapasok. Mainit. Ayan, dapat sumayang yung tagambay. Okay, sini, tabuli masuk mana? Yeah, boleh. Meron mo sila dito ng sumpel. Yung simbayang sini mana? Ano? Ako sa buwag. Sana ako, ikano sana kami doon mag-pray sana kaso lang dito. Kasi ano yun, under renovation. Kaya hindi pwede pumasok. Ayan. Ada nak boleh nampak tapi tak nampak sangat. Kaki ini. Tahu guna. Boleh. Hanya di sini. Di sini kami. Sa Crystal Midget Trengganu. This one is a midget crystal in the world, very nice. Huh?
Ano ka na, mag-prison kami kaso lang ng ganito. Foundation. Ba! Pagi sini. Anda. Sini sini boleh. Sini ya. Sini sini. Sini. Nah. Oke. Nah. Ada halal. Ada. Nanti lah dua. Kacang-kacang untuk beli roti ya. Iyalah roti. Pergi sana dulu. Aku mau cek kacang. Pergi sana. Bisa di. Kacang sini. Deh. Ini kacang. Nah ini ya. Ini aku mau. Hah? Oh, ambil lah. Ini lagi berapa ni? Berapa? Pak, kalau nak masak, pakai ini baju. Tak boleh pakai garam, tak boleh pakai jenis tu. Tak pakai garam, tak pakai jenis mutu. Apa ni ya? Ha? Tengok, tengok. Cukup rasa, cukup rasa. Goreng sayur boleh. Garam. No need. Ini macam yang kat rumah tu dia pakai. Asam pedas lah, ini this one. Ambil satu. Mana lah dia? Berapa satu? Ambil mana? Sini ya? Oh. Oh, okay, okay. Got a big one. Kita ambil besar warna. I think the big one. I get besar warna. Besar warna. Yeah. Oh, ayam nak motor garam. Boleh tunggu lah. This one. Yeah. Ah, so nice. This one only 50 dah. Only 50 lah. Garam buat tu. Okay lah. Yang kita beli 480. Oh, this one the big one. This one, this one, this one, ini basah punya. Ya, Umi nak basah. This one the big one, 850. Ha, okay, tak apalah. Ha? Umi nak ini. Umi nak ni lah. Hmm, basah punya. Hmm. Okay, ini very nice. Hai. Ini kecil ada tu. I buy the big one. Hai. Berapa? 850. Wah, itu conversion ni sedap. Umi taruh sikit aja. Ha? Ya, a bit. Or can put a bit more depend. Oh, okay. Also, I never buy so I never. Healthy. Ya, betul. Seaweed.
Cheese. Kopi yang ini cheese. Cheese. Ini cheese. Cheese di dapur. Ini kuku. Ini makan ini saya dah buas. Kerupuk-kerupuk boleh makan. Ini saya dah basah. Duduk-duduk makan. Malam dia ada beli. Ha? Kuipang. Buat kuipang? Malam dia beli. Oh, kuipang. Ah, itu dah manis-manis pun. Kacang kan? Ah, ya, kacang. Itu kacang. Ya, dah, dah. Dalam dah. Dalam dah. Mana? Mana? Oh, ini ya. Ini lah. Bapak nak order? Ini ya. Mau? Ini satu. Ini dalam. Ini dah. 420. Ini yang lain sikit. Ini dalam. Oh. Ini sudah. Ini lah. Ini kacang. Ah, ini lagi sedap. Ini apa? Hmm? Ini apa? Ini ya, ini ya. Mahal. Ya? Lebon itu ya. Bersih. Ingat. Dah, pergi sana dulu. Dah lah, banyak tadi ya. Sama banyak dah kecam-kecam. Kita boleh makan banyak kecam-kecam. Ha, ini apa ni? Ini sama lah. Tak sama? Mau satu, try lah. Dah? Sama lah. Boleh ambil satu, try. Ini mana ya? Tak ada alam. Ini satu. Zul. Sapi masuk. Oh iyalah, sapi lah. Alay. Makan kecang-kecang. Kerupuk-kerupuk. Ah. Wah. Tapi kan. Minat kacang. Minat kacang. Air. Kacang-kacang. Ya, beri kerupuk yang ini. Ha, tengok. Dia nak pergi jaya ni. Ha, jalah. Ya, pergi jaya. Bah, mau tak panggil rumah bilik dia kan. Tu, dah minyak. Minyak? Ha. Empat barat lah. Tanah lah. Barat. Yalah, itu barat tu. Dah, di sana. Dah ambil itu. Dah. Itu serbuk tadi. Ada, cakap. Dah ada, ada. Ini Singapura tak susah dua je. Tengok roti kan, roti. Minyak sikit-sikit tak nak bawa apa? Minyak. Apa ni? Oh, this one Singapore don't have ah. Black pepper. I want to try. Ha, black pepper. Ah, black pepper. Daging ah. Oh, daging. Oh, yellow. Yellow. Hey, aku mau usul lah. Aku mau cari ini. Black pepper. Yalah, yalah. Black pepper, black pepper. Mana, mana? Black pepper, black pepper. Mana? Sini ya? Oh. Ah. Oh, okay. Because I don't want to have this one, but this one I have to want because I don't want. Ini dia black pepper one ah. Okay, try. Yalah. Masak merah I try. Black pepper. Masih brown ni I go. Ini bihun. Ini bihun goreng kampung. Ini bihun goreng kampung. Try ini bihun goreng kampung. Black pepper. Ini. Black pepper daging.
Try lah. Ha? Ah, try lah. Try lah, nasi berani. Send ke instruction eh. Got dia. Dia. Ha. Cuba. Nasi berani. Mana sih ini? Mana? Mana? Di sana ah. Mana ini sudah lah. Nasi dingin. Itu daging hitam. Ada hitam. Ada hitam. Aku mau pre masak ini yang gurih. Kampung. Ada aku. Aku tak nak punya es krim yang suka tu. Ini black pepper lah. Ini dah tumbuk. Ini dah tumbuk. Ha, ini dah tumbuk. Aku mau try masak dawan lah. Sama ada big nose wipe lah. Itu dia tumbuk. Kita tumbuknya bagus. Tapi dah, itu dah masak daging. Direbus dulu. Tam. Deh. Wah. Dia ambil pakai air dia sikit. Pakai air? Air dia sikit, air daging. Tak tahu. Ini campur macam mana? Nak bayar nanti? Nanti dia bayar lah. Dia kan? Bah. Nanti pergi sana di kiri dia bayar. Hey, mau cari roti tak? Roti mana? Kom. Jalan sana. Maghanap ng nang kinapay na putong na kinapay muna tayo ngayon.